Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi wa man ittada bihadi ila yaumiddin. Puji syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala atas pelbagai limpahan rahmat dan karunia pada kita semua. Alhamdulillah. Pada malam ini kita kembali bersama dalam sesi kita bicara buku, bicara santai. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati dan merahmati majlis kita ini dan menganugerahkan kepada kita ilmu yang bermanfaat. Amin amin ya rabbal alamin. Kemudian salawat dan salam tidak lupa kita sampaikan untuk junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, kita akan menyambung perbincangan kita tentang iaitu buku Al-Khusyu' fi Shalah, fi Daw'il Kitab was Sunnah, iaitu khusyuk dalam solat berdasarkan panduan Al-Quran dan Sunnah Rasulullah SAW. Kenapa kita berusaha untuk merujuk kepada Al-Quran dan Sunnah? Sebab ia adalah sumber asal bagi segala ilmu dan amalan serta keimanan di dalam Islam itu daripada dua itu. Dan sebenarnya daripada keduanya ini sudah sangat memadai bagi kita untuk memahami apa yang patut kita lakukan dan apa yang patut kita tinggalkan. Sungguh banyak amalan yang telah ditetapkan oleh Allah dan Rasulnya dan kita masih tak mampu untuk melaksanakan lagi. Jangankan kita nak mengambil amalan yang lain yang diajarkan oleh Allah dan Rasul pun banyak kita tak buat lagi. Jadi oleh itu kita fokus kepada apa yang diajarkan oleh Allah dan Rasulnya sebelum yang lainnya. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian. Kitab ini membincangkan sebagaimana saya kata adalah iaitu tentang khusyuk dalam solat dan boleh dikatakan nanti akan mengandungi perbincangan bagaimana cara kita untuk mencapai darjat khusyuk dalam solat ini. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, sebagaimana dikatakan oleh itu Bonda Samsiah tadi itu, senang cakap tapi senang dicakap tapi susah dibuat. Memang begitulah setiap amal yang mempunyai nilai yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala, dia mungkin senang dicakap tapi susah untuk kita membuatnya. So saudara fillah yang dikasihi sekalian, sesuatu yang susah itu bagi seorang mukmin itulah yang perlu dia usahakan. Seorang mukmin berusaha untuk bermujahadah melawan nafsunya supaya meninggalkan perkara-perkara yang mungkar, yang berat juga bagi hatinya untuk meninggalkannya, dan juga berusaha untuk mengamalkan perkara-perkara yang berat tetapi penting dan mustahak, mempunyai nilai yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. So saudara fillah yang kasih sekalian, kita melihat dahulu iaitu keutamaan dan kelebihan khusyuk ini supaya kita bersemangat untuk untuk mencapainya, untuk meraihnya. Apa keutamaan, apa kelebihan? Makanya kita akan jumpa nanti kelebihan dan keutamaan solat yang khusyuk ini sangat besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang disabdakan oleh Rasulullah SAW dalam beberapa hadis, di antaranya adalah dalam hadis tersebut diungkapkan yaitu orang yang khusyuk dalam solatnya akan berguguran dosanya. Apabila dia selesai solat, tuan-puan, maka dia seolah-olah seperti bayi yang baru lahir. Ini berdasarkan hadis yang diriwayatkan oleh sahabat Nabi yaitu Amr bin Absah As-Sulami. Yang mana Rasulullah SAW pernah bersabda, "Fa'in huwa qama fasalla fahamidallahu wa athna alaihi." Siapa yang dia itu berdiri menunaikan solat lalu memuji Allah dan menyanjungnya, wa majjadahu billadhi huwa lahu ahlun, dan juga memujinya dengan sesuatu yang memang patut untuk Allah Subhanahu wa taala,
wa farraga qalbahu lillah, dan dia fokuskan hatinya kepada Allah, illan sarafa min khati'atihi kayati yauma waladathu ummuhu. Maka dia keluar daripada salatnya, dia selesai daripada salatnya, dosa-dosanya berguguran sehingga ia seperti bayi yang baru dilahirkan. Masya Allah tuan-tuan. Masya Allah. Salat 2 rakaat yang khusyuk ini tuan-tuan akan bernilai hebat di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dia ada berapa hadis lagi. So, satu adalah menjadikan dosa kita bersih, suci, seolah-olah kita baru lahir. Ya. Di antara keutamaannya lagi, kata hadis Rasulullah adalah orang yang salat dengan khusyuk tanpa ada was-was pada dirinya, Allah ampunkan dosanya yang terdahulu. Apa kata Rasulullah SAW? Berdasarkan hadis Uthman, yang mana Rasulullah bersabda, "Ma mimri'in muslimin tahduru salatun maktubah." Tidaklah seorang muslim yang melaksanakan salat wajib, fayuhsinu wudu'aha, maka dia cuba untuk memperbaiki kualiti wuduknya, wa khusyu'aha, dan khusyuknya, wa ruku'aha, dan rukuknya, illa kanat, minta maaf, hadis satu lagi, man tawadda'a nahwa wudu'i hadha thumma shalla rak'ataini la yuhaddithu fihima nafsahu ghafarallahu lahu ma taqaddama min dhanbi. Kata Rasulullah, siapa yang berwuduk ikut cara aku ini, kemudian dia salat 2 rakaat, dan salat 2 rakaat itu tak ada was-was pada dirinya, dia dapat fokus, dia dapat khusyuk, salat dia 2 rakaat itu, kata Rasulullah, mengampunkan dosa-dosanya yang silam. 2 rakaat. Tapi the power of khusyuk yang ada dalam 2 rakaat itu mampu menghapus dosa-dosa yang silap. Dahsyat tuan-puan dan puan. InsyaAllah kita ada beberapa hadis lagi tuan-puan. Maka yang ketiga, keutamaan yang ketiga, sebagaimana diriwayatkan daripada Rasulullah SAW, salat orang yang salat fardunya dengan khusyuk, salat itu menjadi kafarah, pengampun dosa-dosanya. Penegas kepada poin-poin yang sebelum ini, seperti hadis yang kita sebutkan tadi sedikit, itu daripada Uthman, ma mimri'in muslimin, tidaklah seorang muslim yang datang kepadanya salat wajib, fayuhsinu wudu'ahu, maka dia memperbaiki wuduknya, wa khusyu'ah, dan khusyuknya. Jadi kalau kita lihat tuan-puan dan kasih sekalian, salat yang khusyuk itu sebenarnya bermula daripada wuduk. Wuduk yang betul, wuduk yang disempurnakan, wuduk yang cukup syarat dan rukunnya, bahkan ditambah dengan sunat-sunatnya sekali. Inilah yang akan membawa kepada khusyuk, yang akan membantu untuk khusyuk. Maka dia berusaha untuk khusyuk dan menyempurnakan rukuknya. Dan juga khusyuk ini adalah ketika menyempurnakan rukun-rukun salat kita tu. Rukuk dengan betul-betul tumakninah, bangun daripada rukuk, i'tidal. I'tidal itu dengan tumakninah juga, tidak terburu-buru. Maka kata Rasulullah, illa kanat kafaratan lima qablaha. Salat wajib yang dilakukan itu menjadi penghapus bagi dosa-dosanya yang silam. Malam ya'ti kabirah, selagi dia tidak melakukan dosa besar. Maknanya di sini tuan-puan dikasih sekalian, salat yang khusyuk ini hanya menghapuskan dosa-dosa kecil. Dosa-dosa besar tak cukup dengan salat saja. Dosa besar bagaimana? Perlu dengan taubat. Perlu kita mengingat kembali dosa kita itu, lalu kita menyesal terhadap dosa yang kita lakukan, dan kita berjanji untuk tidak akan mengulanginya lagi. Barulah nanti dosa kita itu diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. So salat fardu yang akan mengampunkan dosa-dosa kita, dosa dia yang mana? Dosa yang kecil je, bukan semua dosa, Okey, baik. Yang keempat, tuan-puan dan kasih sekalian, salat yang khusyuk menjadikan seseorang itu, kalau dia 2 rakaat je salat khusyuk, tuan-puan, 2 rakaat dia boleh berjaya dalam sepanjang hidup dia buat, tuan-puan, insya-Allah itu akan menjadi asbab
untuk dia memperoleh syurga. Wajabat lahul jannah, kata Rasulullah. Hadisnya apa? Hadis daripada Uqbah bin Amir. Kata dia, "Ma min muslimin yatawaddau." Catakan ni, masih dalam wuduk dimulai, Tidaklah seorang muslim yang berwuduk, fayuhsinu wudu'ahu, lalu dia menyempurnakan wuduknya. Thumma yaqumu fayusalli raka'atain, lalu dia bangun dan mengerjakan 2 salat. 2 rakaat salat, Muqbilun 'alaiha biqalbihi, dan dia dilaksanakan dengan hati yang fokus. Biqalbihi wa wajhi, bukan hanya hati dia saja, tetapi juga wajah dia. Dalam arti kata tuan-puan, dia fokus anggota badan dia, mata tidak melalak pergi kiri kanan, kan, melihat depan belakang, tak ada, tetapi adalah dia betul-betul khusyuk dengan hatinya dan juga wajahnya menghadap pada Allah Subhanahu wa taala. Apa kata Rasulullah SAW? Illa wajabat lahu jannah. Wajib baginya masuk syurga. So tuan-puan dan kasih sekalian, kalau kita tak dapat khusyuk sepanjangnya, paling kurang tuan-puan usahakan pada sebahagian waktu daripada kehidupan kita ini ada khusyuknya. Solat 2 rakaat yang ada khusyuk itu menyebabkan wajib seseorang itu masuk syurga. Bayangkan tuan-puan. Ini kena usaha ni. InsyaAllah nanti tuan-puan kita akan bincang lebih lanjut bagaimana nak mencapai dan meraih khusyuk ni. So tetap bersama dengan kita semua untuk berbincang lebih lanjut nanti. Baik, tuan-tuan puan-puan dikasihi sekalian, apa kata Rasulullah lagi mengenai keutamaan dan kelebihan solat khusyuk ini? Orang yang khusyuk dalam solatnya akan meraih kebahagiaan dan kejayaan di dunia dan akhirat. Apa dalil dia? Dalilnya adalah ayat Al-Quran, surah Al-Mu'minun, kan? Ayat 1 dan 2 tersebut. Qad aflahal mu'minun, kata Allah. Siapa dia tu? Alladzina hum fi salatihim khashi'un. Sungguh berjaya orang-orang yang beriman. Siapa mereka? Ciri khas pertama mukmin yang berjaya itu adalah solat dia khusyuk. Maka oleh itu, untuk meraih kebahagiaan dunia dan akhirat, kita berusahalah untuk khusyuk. Baik, saudara fillah yang kasih sekalian. Yang keenam, khusyuk akan menjadi asbab untuk dianugerahkan kepada kita keampunan dan pahala yang besar. Ini berdasarkan kepada ayat-ayat Al-Quran. Seperti yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Ahzab, ayat 35. Bahwasanya bagi orang-orang yang ada sifat-sifat berikut ini, di antaranya orang-orang yang khusyuk. Khashi'ina wal khashi'at, kata Allah dalam ayat tersebut, lelaki yang khusyuk dan perempuan yang khusyuk. Allah Subhanahu wa taala spesifikkan di sini, lelaki perempuan, maknanya dua-dua boleh khusyuk. Lelaki boleh khusyuk, perempuan boleh khusyuk. Jangan anggap bahawasanya lelaki je boleh. Kami perempuan ni banyak benda nak fikir ustaz. Tuan-tuan perempuan dikasih sekalian. So oleh itu, insya-Allah apabila kita berusaha, insya-Allah kita akan dapat. Bagaimana balasan untuk orang yang khusyuk ini? A'addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima, kata Allah. Allah telah menyediakan untuk orang yang khusyuk ini keampunan, wa ajran aziman, dan balasan yang begitu dahsyat, yang begitu hebatnya, begitu besarnya menunggu orang-orang khusyuk ini. Oleh itu tuan-puan, berusahalah untuk meraih khusyuk ini, sebab ia di antara yang membantu kita mendapatkan keistimewaan-keistimewaan di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, adakah itu saja yang akan didapatkan oleh orang yang khusyuk? Banyak lagi ayat-ayat Al-Quran tuan-puan. Orang yang khusyuk memperoleh kebaikan dunia dan akhirat. Ini berdasarkan kepada apa tuan-puan? Berdasarkan kepada ayat-ayat Al-Quran.
Banyak ayat-ayat Al-Quran yang menjelaskan bahawasanya orang yang khusyuk ini insya-Allah dunia dia dapat, akhirat pun dia dapat. Jangan tuan-puan merasa bahawa dengan khusyuk ini saya dapat akhirat saja. Tidak. Dunia dan akhirat dapat. Saya akan kurangkan untuk membaca dalil-dalilnya tuan-puan kesian, takut saya akan mengambil masa yang banyak ya. Dan tuan-puan, apa lagi keutamaan khusyuk? Khusyuk adalah asbab terselamatnya daripada azab api neraka. InsyaAllah, orang yang khusyuk akan dapat syurga dan terhindar daripada azab api neraka. Apa lagi keutamaan khusyuk? Dalam ayat yang lain atau dalam ungkapan yang lain disebutkan bahawasanya orang yang khusyuk ini tuan-puan akan senang mendapat hidayah, mendapat petunjuk Allah Subhanahu Wa, bahkan dikukuhkan dirinya dalam hidayah tersebut, dalam petunjuk tersebut, sehingga jarang dia tersesat, jarang dia terkeliru, jarang dia mengambil tindakan-tindakan yang bercanggah dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Dia dapat menjaga agar dirinya berada di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. InsyaAllah Allah tak akan sia-siakan usahanya untuk khusyuk tu. Usahanya untuk khusyuk itu pasti akan membuahkan hasil. Ya, saudara fillah yang dikasihi sekalian. Yang ke-10, khusyuk menjadikan manusia itu manusia terbaik. Ya. Manusia terbaik itu siapa dia? Adalah orang khusyuk. Afdalun nas akhsya'uhum lillah. Ya. Manusia terbaik itu adalah manusia yang paling khusyuk pada Allah Subhanahu Wa Taala. If you want to be the best, jadilah orang yang khusyuk. Ya. Sebagaimana dikatakan oleh Sufyan Ats-Tsauri, ajhalun nas man taraka ma ya'lam. Manusia paling jahil sebenarnya orang yang meninggalkan apa yang sudah dia ketahui. Dia tahu benda ni baik tapi dia tinggalkan. Ini orang paling bodoh, dia kata. Orang paling jahil. Kata Sufyan Ats-Tsauri. Wa a'lamun nas man 'amila bima ya'lam. Manusia yang paling alim itu adalah orang yang mengamalkan apa yang dia ketahui. Jadi dia berusaha untuk mengamalkan apa yang dia ketahui, itu dianggap adalah manusia paling alim. Wa afdalun nas akhsya'uhum lillah, kata Sufyan Ats-Tsauri. Manusia paling baik itu adalah manusia yang paling khusyuk. So, berusahalah untuk khusyuk. Karena khusyuk itu adalah yang terbaik. Tuan-puan dan kasih, kita tahu bahawa khusyuk inilah satu yang sangat idea, ya kan? Satu yang sangat high level. Orang beriman, tuan-puan dan kasih sekalian, dia nak tahu yang terbaik ini. Kalau dia tak dapatkan 100%, tuan-puan, karena dia tahu jalan-jalan ya, tuan-puan, paling kurang dapat 80% pun jadilah. Daripada, tuan-puan, dia tak tahu langsung, dia tak menempuh jalan tersebut. Ya. Paling kurang kita menempuh jalan kepada yang terbaik tersebut. Kalau kita dah menempuh jalan tersebut, mungkin kita tak sampai kepada 100% ataupun menjadi yang terbaik itu, paling kurang kita di antara 10 yang terbaik pun okeylah, ya kan? Kalau tak 10 yang terbaik, tuan-puan dan saya, iaitu yang 20 terbaik. Kalau tak pun, tuan-puan, 30 terbaik, ya kan? Daripada, tuan-puan, nombor corot, ya kan? Berbilion-bilion manusia, kita di antara yang berbilion di belakang. Janganlah macam tu, ya kan? So, tanda orang berjaya, tuan-puan dan sekalian, dia menempuh jalan orang berjaya tersebut. Walaupun dia tak sampai kepada tahap yang orang berjaya macam orang lain, ya kan? Ya. Paling kurang kita tempuh jalan dia tu. Tahu jalan dia dan kita usaha. Berapa tahap kita sampai, itu Allah anugerahkan. Nanti kita ada bincang, tuan-puan dan sekalian, bahwasanya sebenarnya nanti kelazatan beribadah dan kekhusyukan dalam solat adalah minnah. Ya, salah satu minnah nama dia.
Bukan minnah rempit, minnah. Minnah ini maknanya adalah anugerah Allah. Kita kena sedar itu adalah anugerah Allah Subhanahu wa taala. Kita dapat solat itu pun satu anugerah Allah Subhanahu wa taala. Kita syukuri dia. Baik, tuan-puan dan kasih sekalian. Selanjutnya, ini keutamaan lagi. Allah menjanjikan akan mengampunkan dosa orang yang menyempurnakan solat 5 waktunya dengan khusyuk. Hampir lebih kurang dengan hadis sebelumnya. Dan yang ke-12, iaitu Allah memuji orang khusyuk sebagai orang yang berilmu yang benar. Kalau nak tahu orang ilmu benar adalah solatnya khusyuk. Selagi tak sampai pada khusyuk dalam solat, mana ilmu kita belum mencapai darjat yang benar-benar ilmu. Hisap diri kita. Saya hisap diri saya, tuan-puan kasih sekalian, dan tuan-puan, hisaplah diri tuan-puan. Which level kita? Level mana kita? Kita tak boleh nak membanggakan diri kita. Kita tahu masing-masing kita. Balil insanu ala nafsihi basirah. Allah dalam Quran. Manusia itu lebih tahu tentang dirinya. Sebenarnya tak payah orang nak cakap. Kita lebih tahu tentang diri kita. Kenapa kita tak boleh khusyuk? Kenapa kita ini bermasalah dalam solat kita? Kita tahu. Dan banyaknya kita beralasan, tuan-puan. So, oleh itu, tuan-puan dan kasih sekalian, kalau benar ilmu kita, kita akan berusaha memperbaiki solat kita sehingga kita termasuk di antara orang-orang yang khusyuk. Saudara fillah kasih sekalian. Kita sambung Yang ke-13. Orang khusyuk dalam solat adalah orang paling sempurna imannya. Maknanya kalau sempurna iman adalah itu the highest level of mukmin, kan? Jadi orang yang paling sempurna imannya paling khusyuk dalam solat dia. Dia boleh fokus. Maka apabila kita belum mampu khusyuk dalam solat kita, janganlah bangga dengan iman kita. Merasa kita orang paling yakin, kan? Pada hakikatnya, kita itu masih jauh daripada iman, yakin yang diminta oleh Allah Subhanahu wa taala. Yakin diminta oleh Allah Subhanahu wa taala akan nampak pada solat kita. Bagaimana solat kita lakukan? Banyak lara dia ke? Banyak lalainya ke? Atau kita mampu khusyuk? Baik. Tuan-puan kasih sekalian. Ke-14. Perkara yang terakhir tentang keutamaan solat. Keutamaan solat khusyuk. Orang yang khusyuk adalah orang yang paling pandai berinteraksi dengan Al-Quran. Kalau nak tahu orang yang interaksi dengan Qurannya bagus, lihat solat dia macam mana. Maka nanti kalau tuan-puan betul khusyuk, tuan-puan nak tambah hafazan Quran nanti. Tuan-puan nak baca lama-lama Al-Quran. Tuan-puan nak Al-Quran itu sentiasa menjadi pegangan tuan-tuan, puan-puan. Lidah tuan-puan mengalir Quran nanti. Ini orang yang khusyuk. Jadi orang khusyuk yang pandai berinteraksi dengan Al-Quran. Jadi Masya Allah, tuan-puan. Jadi memang darjat khusyuk ni tinggi. Tapi tuan-puan, karena tinggi itulah kita berusaha untuk mendakinya. Maka Allah dalam surah Al-Balad mengatakan, falaqtahamal aqabah. Mengapa mereka tidak memilih jalan mendaki? Dalam hidup kita ini, tuan-puan, perlu memilih jalan yang mendaki. Jalan mendaki, tuan-puan, yang berat bagi nafsu kita untuk melaksanakannya. Mana yang berat bagi nafsu kita untuk melaksanakan, tuan-puan, dan dia adalah perkara baik, tuan-puan, buat. InsyaAllah, tuan-puan, menjadi terbaik nanti. Orang yang gagal dalam hidupnya adalah orang yang ketika melihat ada satu cabaran, satu dugaan dalam usaha dia melakukan kebaikan tersebut, lalu dia skip dan dia meninggalkan perkara baik tersebut. Ini adalah orang yang rugi. Saudara fillah yang kasih sekalian. Jadi itu 14 keutamaan yang ada pada solat khusyuk. Tuan-tuan perempuan yang kasih sekalian, kalau orang tanya, apa hukum solat khusyuk ni, Ustaz? Siapa boleh jawab, tuan-puan? Imam Al-Qurtubi rahimahullah menyatakan bahawa para ulama berbeza pendapat mengenai hukum khusyuk ini. Adakah dia wajib ataupun sunat? Yang mana kata Imam Al-Qurtubi tersebut,
Pendapat pertama adalah iaitu ulama mengatakan bahawasanya khusyuk itu merupakan perkara wajib dalam solat. Wajib diusahakan. Ya? Wajib diusahakan. Kena buat, kena usahakan. Ya? Dan di antara ulama yang berpegang dengan pendapat tersebut adalah Imam Al-Ghazali. Bahkan tuan-tuan kasih sekalian, Imam Al-Ghazali pernah mengatakan bahawasanya siapa yang solatnya tak khusyuk, ya, maka hendaklah dia mengulang solat dia balik. Ulang balik, dia kata. Ya. Jangan teruskan, jangan apa namanya itu, jangan tinggalkan solat begitu saja, tetapi apa? Dia kena ulang balik. Itu Imam Al-Ghazali, tuan-tuan. Imam Al-Ghazali kita tahu adalah di antara tokoh Ahlus Sunnah wal Jamaah yang amat menitik beratkan, tuan-tuan, amalan hati ini. Seperti khusyuk ini. Ya, dia sangat ambil berat. Jadi, ketika solat itu kita tak lakukan dengan khusyuk, maka kita patut mengulangnya, kata beliau. Dan tuan-tuan dikasihkan, penulis buku ini nampak cenderung kepada pendapat yang mengatakan bahawasanya khusyuk itu wajib dalam solat. Khusyuk itu wajib. Wajib maknanya kita kena usahakan. Beliau mendatangkan beberapa hadis, beberapa ayat Al-Quran, beberapa hujah yang menunjukkan bahawasanya dia kata khusyuk itu adalah wajib. Saya tak nak sebutkan, terlalu ambil masa, tuan-puan dan kasih sekalian, hujah daripada golongan ini. Di antaranya, tuan-puan, hadis yang diungkapkan oleh Al-Harith Al-Ash'ari, yang mana dalam sebuah hadis yang panjang Rasulullah SAW pernah bersabda, wa inna allaha amarakum bis salah, sesungguhnya Allah menyuruh kamu untuk menunaikan salat. Fa idza shallaitum fala taltafitu, kata Rasulullah. Kalau kamu mengerjakan salat, maka jangan kamu berpaling ke kiri ke kanan. Kamu kena fokus. Fa inna Allah yansibu wajhahu liwajhi 'abdihi fi salati. Allah Subhanahu wa taala memandang wajah hamba ketika dia salat. Ingat tu, masa tuan-puan salat menghadap Allah Subhanahu wa taala, Allah sedang perhatikan muka tuan-puan. Allah sedang perhatikan muka kita. Malam yaltafit, selagi kita tidak berpaling. Ketika kita palingkan muka kita, kita palingkan wajah kita ke kiri ke kanan atau ke arah mana pun, bukan ke arah sujud yang diminta oleh Allah Rasulullah SAW, maka tuan-puan dikasih sekalian, Allah Subhanahu wa taala mengangkat wajahnya daripada kita, arti kata tidak melihat dan memandang kita lagi dah. So, ada lagi, tuan-puan. Ini menunjukkan bahawasanya tak guna solat kita kalau kita tak khusyuk. Ada banyak hadis dan ayat Quran serta dalil yang didatangkan oleh penulis di sini, yang mana dia menyokong pendapat ini. Tetapi tuan-puan dikasih sekalian, untuk lebih adilnya kita ambil pendapat yang lain juga, supaya kita tahu bahawasanya ternyata dalam hal ini ada khilaf. Ada pendapat yang lain. Pendapat yang kedua pada iaitu khusyuk adalah di antara perkara sunat dalam solat. Dan ia merupakan pelengkap. Dia merupakan pelengkap bagi solat tersebut. Pendapat ini dipegang oleh Imam Nawawi rahimahullah dan beberapa tokoh lainnya. Dia kata bahawasanya khusyuk ini hanya sunat. Tetapi tuan-puan dikasih sekalian, apabila kita lihat riwayat-riwayat tersebut, riwayat yang lain menunjukkan bahawa pentingnya khusyuk ini, rasa rugi tuan-puan dikasih sekalian apabila kita tidak meraih khusyuk ini, tidak berusaha untuk mencapainya. Jangan kita menganggap bahawa seketika ada ulama mengatakan bahawa ini hanya sunat, lalu kita mengabaikan, tidak mementingkannya. Ini salah, tuan-puan dikasih sekalian. Sebab hadis-hadis dan riwayat yang lain menyatakan bahawasanya sangat rugi orang yang tidak khusyuk dalam solatnya.
Bahkan hadis yang menyatakan bahwasanya solat itu hanya akan kita dapatkan pahalanya ataupun ya bahagian kita daripada apa yang kita khusyuk. Ma'aqalaha, apa yang kita dapat fikirkan. Ketika kita baca tuan-puan, kita tahu apa kita baca tersebut. Daripada doa iftitah dia atau daripada takbir tuan-puan, doa iftitah dia, al-fatihah dia, tuan-puan dapat macam apa tuan-puan baca. Kadang-kadang tuan-puan bukan hanya tuan-puan, saya pun, kita ni sebut dengan mulut kita keluar mengalir sebab bacaan itu sudah sebati dengan kita kan, tapi fikiran kita menerawang. Ya, ingatan kita entah ke mana. Dan kita pun tak ingat sebenarnya dengan apa yang kita baca tersebut. Bacaan itu hanya keluar atas asas sesuatu yang sudah kita selalu baca. Maka oleh itu tuan-puan, berapa yang kita ingat daripada bacaan solat kita tu, itulah yang akan kita dapat. Tuan-puan hanya ingat waktu takbiratul ihram dengan doa iftitah dan al-fatihah, maka itulah bahagian tuan-puan daripada solat sebenarnya. Nah, kalau dah masuk rakaat kedua, Ustaz, terbang dah saya entah ke mana, dia kata. Sehinggalah di ujung nanti nak salam baru teringat, dia kata. Ketahuilah tuan-puan, maka sebanyak itulah tuan-puan akan dapat cuma. Ada hadis-hadis Nabi, tuan-puan, yang mengenai perkara tersebut. Baik, tuan-tuan puan-puan yang kasih sekalian, jadi Imam Nawawi berpendapat bahawasanya khusyuk ini hukumnya adalah sunat. Ya, tapi banyak tokoh juga mengatakan dia adalah wajib, tuan-puan. Baik. Untuk mengetahui bahawa pentingnya khusyuk ini tuan-puan, mari kita lihat iaitu tentang kedudukan khusyuk dalam solat. Berdasarkan apa yang dikatakan oleh banyak ulama dan juga berdasarkan kepada apa yang pernah ditunjukkan oleh Rasulullah SAW. Khusyuk, kata penulis sendiri, bimanzilatir ruh minal jasad. Khusyuk dalam salat ni tuan-puan umpama roh bagi jasad. Fa idza fuqidatir ruh matal jasad. Kalau sekiranya roh tak ada, kita tahu, maka apa yang berlaku? Matilah jasad kita tu. Jasad dah mati lah kira dia kan. Kalau roh dah tak ada. Seperti itu juga tuan-puan, solat yang tak ada khusyuk ini, maka umpama solat yang mati. Solat bangkai. Tak ada nilai dia. Bangkai. Orang buang je bangkai ni kan. Orang tak manfaatkan lagi dah. Fa khusyu'ur ruhus salah. Khusyuk itu adalah roh pada solat. Wa lubbuha, dan intipati daripada solat tersebut. Itu adalah khusyuk tersebut. Kita dapat khusyuk merupakan itulah yang diinginkan Allah daripada solat kita. Bayangkan kalau kita tak khusyuk tuan-puan, maka kita tak ada nilai apa-apa kita dapat. Oleh itu kita berusahalah sama-sama tuan-puan untuk mencapai dan meraih khusyuk ini. Penulis mendatangkan kata-kata yang diungkapkan oleh Imam Ibn Qayyim tuan-puan. Yang mana beliau berkata, fasalatun bila khusyuk. Salat tanpa khusyuk, wala hudurin, tanpa kehadiran hati ataupun iaitu tanpa konsentrasi, fokus, kabadanin mayyitin, seperti badan yang dah mati. La ruha fihi, tak ada roh. Yang tak ada roh. Maka apa dikatakan oleh Imam Ibn Qayyim ni tuan-puan? Afala yastahil abdu an yuhdiya ila makhluqin mithlihi abdan mayyitan? Tidakkah seorang hamba merasa malu menghadiahkan mayat kepada kawan dia? Tuan-puan nak bagi hadiah pada kawan, tuan-puan hadiahkan mayat dah. Benda yang mati, kan? Apa tuan-puan rasa tuan-puan? Au jariyatan mayyitah, atau dia bagi hadiah tuan-puan tapi hamba, seorang hamba, tapi hamba tu hamba yang dah mati. Agak-agak kawan terima tak tuan-puan? Justru kawan rasanya terhina, bukan terima. Terhina dengan hadiah dalam bentuk bangkai itu. Dibagi bangkai, mau tak terima?
Tak terima tuan-puan. Fama dhannu hadzal 'abdu an taqa'a tilkal hadiyah mimman qasadahu biha. Apalah rasanya bagi seorang hamba yang mana hadiahnya itu akan dia berikan kepada orang yang berpangkat malikin, mungkin seorang raja, atau amirin, ataupun gubernur, atau ghairihi. Kalau pada kawan pun kita segan memberikan bangkai, apatah lagi kita memberikannya kepada raja, kepada sultan, kan, pada agung. Pada Perdana Menteri, kita bagi kepada dia bangkai. Agak-agak tuan-puan dan saudara sekalian, terasa senang hati kita tak? Kata Imam Ibn Qayyim lagi tuan-puan dan saudara sekalian. Sawa'us salah al-khaliyah minal khusyuk. Macam tu jugalah salat yang tak ada khusyuk. Bagaimana kita boleh menghadiahkan salat kita yang berbentuk bangkai itu kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Ya? Tak malu ke kita? Ya? Memberikan sesuatu kepada yang telah menghidupkan kita, yang telah menganugerahkan kepada kita berbagai macam nikmat, kesihatannya, ketenangan dan ketenteramannya, anak, bini, saudara, kan? Keluarga, Allah bagi. Semua itu. Lalu tuan-puan dengan saya, kita balas dengan bangkai. Wa'iyadzubillah. Maka alangkah ruginya, langkah hinanya manusia seperti itu. Maka Imam Ibn Qayyim tuan-puan menyedarkan kita pentingnya kita khusyuk ini. Jangan biarkan solat kita tanpa khusyuk, sebab dengan itu akan menjadikan kita hina di hadapan Allah Subhanahu. Allah tak pandang solat kita tu. Allah sebenarnya mana nak terima, ya kan? Sebagaimana orang bagi hadiah kita bangkai tu, kita terima, kita akan buang je. Mana nak simpan? Tak ada. Apalagi peti ais. Peti ais kita untuk makanan, ya kan? Bukan untuk bangkai. Ya? So, saudara fillah yang dikasih sekalian, ingat ni. Jadi, solat kita itu umpama hadiah yang nak kita serahkan kepada Allah. Ya? Yang nak bagi kepada Allah. Akankah kita hadiahkan sesuatu yang hina kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Ya. Tentu tidak. Kita berusaha untuk memberikan yang terbaik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. So, saudara fillah yang dikasih sekalian. Jadi, penting dan perlu kita ingat, khusyuk umpama roh bagi jasad, sekiranya hilang roh, maka matilah jasad. Khusyuk adalah roh, solat, ya, dan intipatinya yang perlu kita usahakan. Kalau tak ada nilai solat kita tu. Buang tong sampah je. Tak guna, Saudara fillah yang dikasih sekalian. Tuan-tuan, perempuan masih bersama dengan saya. Saya dah sebenarnya sebab banyak perkara yang saya nak ini, saya tak sempat nak tengok komen-komen tuan-puan dan kasih sekalian. Kak Nur Ain, Kak Raja Fatimah, ya. Saya bagi sedikit pencerahan tentang ayat fawailul lil musallin. Okey. Ini tuan-puan, fawailul lil musallin ini neraka wailah atau kecelakaanlah bagi orang salat, alladzina hum an salatihim sahun. Allah, orang-orang yang salat mereka itu lalai. Sebenarnya ulama berkata, nasib baik Allah Subhanahu Wa Taala kata an salatihim. Orang yang lalai daripada salat. Maknanya di sini adalah mereka yang meninggalkan salat. Ini menurut ulama tafsir. Nasib baik Allah kata celaka itu hanya untuk orang yang meninggalkan solat. Kalaulah Allah kata alladzina hum fi salatihim sahun, habislah. Iaitu orang yang lalai dalam salatnya, semasa salatnya, maka habislah. Kita yang salat ni, yang tak khusyuk ini pun masuk sekali celaka. Maka ulama tafsir mengatakan, tuan-puan dan saudara, tentang ayat tersebut, nasib baik Allah menggunakan huruf jar'an pada ayat tersebut. Ya.
Alladzina hum an salatihim sahun. Ya. Jadi itu kata ulama berdasarkan tahqiq mereka, itu maksud adalah ayat tentang orang yang meninggalkan solat. Tapi orang yang solat dan dia lalai dalam solat itu tak termasuk, itu berdasarkan pendapat. Tapi penulis di sini tuan-puan, dia cenderung mengatakan bahawasanya ayat itu masuk juga orang yang dalam solatnya lalai. Tapi saya dari segi bahasa suka mengambil ambil pendapat yang pertama tadilah, yang dimaksudkan dengan alladzina hum an salatihim sahun adalah orang yang mengabaikan, meninggalkan solat. Baik, kita ada Ummi Fauziah. Ustaz, bagaimana cara meningkatkan khusyuk? How? InsyaAllah Ummi, saya akan bincangkan pada pertemuan akan datang. Hari ini mungkin tak sempat lagi, maka saya akan bincangkan pada pertemuan akan datang. Oleh itu, saya mungkin akan lama dengan buku ini sebab kepentingannya. Dan kebanyakan kita banyak yang tak tahu. Maka saya ingin membincangkan lebih lama. Saya datangkan kepada tuan-puan perkara-perkara yang tadi itu sebagai satu penyemangat bagi tuan-puan untuk meraih khusyuk tadi. Caranya akan ada nanti. Baik, tuan-puan kasih sekalian, juga selamat bergabung pada M. Nasir. Masya Allah, M. Nasir ni penyanyi ke? Masya Allah, ini Akhu Nidal. Masya Allah, fi'lan afdalu khusyuk lillah. Naam, Alhamdulillah. Air tasmi, tamis, Hasma Harun, Kak Hasma Harun, Datin Jamaliyah, baru masuk, baru habis tadarus. Oh, Masya Allah, Okey, tuan-puan dan kasih sekalian, saya akan lanjutkan perkongsian saya. Dan saya ucapkan selamat bergabung pada semua. Saya tahu tuan-puan pasti akan bertanya how to achieve khusyuk in solah, kan? Tapi insya-Allah kita akan bincang satu hari, satu masa nanti, sabar-sabarlah, Nanti kalau saya cerita terus tuan-puan dan kasih sekalian, tuan-puan, habislah cerita kita, kita nak tahu sedikit perkara-perkara, Tuan-puan dan kasih sekalian, kalau kita lihat khusyuk tadi itu penting tuan-puan, apa hukum solat yang ada gangguan seperti was-was. Kita ada bisikan-bisikan yang menyebabkan solat kita terganggu. Apa hukum dia? Maka di sini dibincangkan juga tentang perkara ini, bahawasanya tuan-puan dan kasih sekalian, orang yang mengalami gangguan semasa solat, menunjukkan kekurang sempurnaan iman dan ihsannya, kata penulis. Diganggu dengan was-was dalam solat menunjukkan iman kurang dan ihsannya kurang. Ihsan dalam solat. Akan tetapi was-was tersebut tidak membatalkan solat. Cuma dia boleh mengurangkan nilai pahala solat dia. So, tuan-puan dikasih sekalian, jadi was-was sebenarnya merupakan salah satu gangguan daripada syaitan. Ketahuilah tuan-puan, ada satu pasukan jin di bawah kendalian iblis yang mana tugasnya khusus mengganggu orang salat. Nama jin tersebut tu jin khinzib ataupun khanzab. Sebagian baca, khinzib ataupun khanzab. Jadi jin ini tuan-puan, jin yang khusus mengganggu orang masa solat. Apabila masuk solat, dah habis azan kan dan iqamat, dia datang. Dia datang khusus mengganggu orang yang sedang solat. Sehingga dia datangkan was-was. Datangkan was-was yang mana dengan was-was tersebut hilang fokus kita. Sehingga kita dapat khusyuk sebagian saja. Sehingga Rasulullah SAW pernah bersabda, Innal abda la yansarifu min salatihi. Seorang hamba itu akan hilang fokusnya daripada salatnya. Akan berlaku. Walam yuktab lahu minha illa nisfuha. Sehingga pahala yang dia dapatkan daripada salat itu mungkin hanya separuh je. Kalau separuh itu pun dah banyak tu sebenarnya tuan. Au thuluthuha. Ataupun 1/3 je.
au rubu'uha, ataupun 1/4 saja, au khumusuha, mungkin juga 1/5, au sudusuha, ataupun 1/6, au subu'uha, ataupun 1/7, ya. Au thumunuha, ataupun 1/8, au tus'uha, ataupun 1/9, illa usyruha, sampailah tuan-puan, ya, hanya dia dapatkan kosong, tak ada apa-apa. Maknanya di sini tuan-puan, dahsyatnya was-was syaitan ini. Ketahuilah ketika kita hilang fokus tuan-puan, ini gangguan syaitan, ya. Syaitan apa namanya tadi? Khinzib, so jangan tuan-puan redha dengan was-was tersebut. Tuan-puan kena lawan. Maka di antara perkara yang boleh menolong tuan-puan menghilangkan was-was itu adalah satu, ya. Tuan-puan kena lawan, ya. Kena lawan. Pertama adalah fajtahidil abd, ya, an yaqila ma yaquluhu wa ma yaf'aluhu, Itu di antara yang perlu kita buat adalah untuk menghilangkan was-was tersebut, berusaha untuk fokus mengingat bacaan kita tu. Ya, dan memikirkannya. Jadi bukan hanya baca keluar dari mulut tuan-puan, cuba kita ingati dan juga kita cuba untuk memikirkan apa yang ada dalamnya. Maka ketika tuan-puan baca Al-Fatihah, tuan-puan mikirkan Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Tuan-puan memikirkan kandungan yang terdapat dalam bacaan tuan-puan itu, insya-Allah akan menghilangkan was-was tuan-puan. Jadi, apabila datang was-was, fokus pada bacaan lu. Ya, fokus bacaan. Baca dengan mengingatinya dan juga dengan memikirkan apa yang terkandung dalamnya. Ya. Yang kedua apa tuan-puan kasih sekalian, dan berusaha untuk memahami bacaan kita tersebut. Ini bagaimana dia ni? Apa maksud dia? Maka kalau sekiranya tuan-puan khusyuk, memang solat tuan-puan takkan laju punya. Nak tahu solat tu tak khusyuk tuan-puan, kita pantas, kita laju buat dia. Ya? Jadi kalau kita khusyuk tuan-puan memang perlahan. Perlahan kita. Sikit kita baca, maka kita berhenti kadang-kadang. Ya? Maka Nabi SAW ketika baca Fatihah, tuan-puan dia memang betul-betul berhenti. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Berhenti dulu. Ar-Rahmanir-Rahim. Dia masukkan apa yang dia baca itu ke dalam hatinya, ya. Jadi itu pertama. Yang kedua adalah memahami bacaan solat, zikir yang terkandung dalamnya, doa-doa yang terdapat dalamnya, dia cuba untuk ini. Dia untuk fahami apa maksud dia, ya. Maka memahami bacaan solat tuan-puan di antara perkara yang membantu kita menghilangkan was-was, membantu kita untuk mendapatkan khusyuk. Yang ketiga apa dia? Iaitu dengan membayangkan kita sedang berhadapan langsung dengan Allah SWT, bercakap langsung, munajin ilallah, kita berbincang langsung dengan Allah. Sebagaimana Rasulullah pernah mengatakan bahawasanya apabila kamu ingin bercakap dengan Allah, maka dirikanlah solat, kan? Kalau kamu ingin tahu Allah itu sedang bercakap dengan kamu, maka bacalah Quran. Solat ini maknanya kita sedang bercakap dengan Allah. So, ungkapkan isi hati kita, apa yang kita rasa, tuan-puan. Dengan penuh, dengan penuh kesedaran, bayangkan, tuan-puan, kalau tuan-puan, orang di depan tuan-puan, dia bercakap dengan tuan-puan, tapi dia tak faham, dia muka dan dia sambil melihat ke kiri dan ke kanan, tuan-puan, tanpa mengambil berat dan perhatian pada tuan-puan. Agak-agak macam mana? Contohlah anak tuan-puan bercakap dengan tuan-puan tapi dia sambil pandang kiri, pandang kanan, dan dia bercakap macam tak tahu nak cakap apa, kan? Dia cakap macam tak tahu pun apa yang dia cakap. Ataupun kepada murid tuan-puan, jelaslah tuan-puan merasa bahawasanya ini main-main budak ni, kan? So bayangkan tuan-puan, kita sedang bercakap dengan Allah, Malikul Mulk. Dia adalah raja segala raja, penguasa segala penguasa, kan? Dan tuan-tuan perempuan kasih sekalian, bercakap dengan dia, dengan sambil main-main, sambil lewat, kan? Tentu tidak,
Dan tuan-puan dikasih sekalian, yang keempat adalah iaitu berusaha menjauhkan asbab yang boleh menghilangkan khusyuk. Di antara asbab yang membawa kita hilang khusyuk ini adalah atau yang mendatangkan was-was, tuan-puan, ada yang berpunca daripada perkara-perkara yang kita sukai. Jadi biasanya perkara yang kita sukai dalam harian kita itu akan datang tu. Ya. Kalau tuan-puan suka memasak, masa memasak itulah akan keluar idea-idea. Aku nak masak ni lah, aku nak masak tu lah. Garam ni kurang lah. Ya, dia akan datang itu. Maka tuan-puan kasih sekalian, perkara-perkara yang boleh merosak tersebut, tuan-puan kena hindari. Dalam arti kata, tuan-tuan perempuan cuba settlekan dahulu apa yang akan mengganggu tuan-puan kasih sekalian. Ya. Bahkan tuan-puan kasih sekalian, ataupun perkara yang hendak kita lakukan. Kita nak buat ini, nak buat itu, tuan-puan. Muncullah tu. Tadi sebelum nak solat, tuan-puan lupa. Masuk solat dia datang, tuan-puan. Itu biasa tu. Dan bahkan was-was itu datang dalam bentuk sesuatu yang ada unsur kekafiran, tahu? Ada unsur kemunafikan. Yang mana Rasulullah SAW pernah ditanya oleh sahabat-sahabat Nabi. Ya Rasulullah, inna ahadana la yajidu fi nafsi ma la an yakhirra minas sami ahabu illahi min ayatakallama bihi. Ya Rasulullah, kami ni kadang-kadang datang pada diri kami fikiran ataupun was-was yang mana kalau kami nak sebut was-was yang kami fikirkan tersebut, kami lebih suka dihumban dari atas langit ke bawah daripada bercakap benda tu. Sebab apa, tuan-puan? Dalam fikiran tersebut, fikiran yang boleh menjurus kepada kekafiran dan kemunafikan. Tapi masih dalam fikiran. Maka Rasulullah berkata, awajadtumuhu? Adakah kamu benar-benar pernah merasakannya? Memikirkannya? Qalu na'am. Ya, kami pernah. Kami ada benda tu. Apa kata Rasulullah SAW? Dzalika sarihul iman. Apabila kita didatangi oleh fikiran tersebut yang mengajak kepada benda, maknanya kita ada iman. Yang mana syaitan ini hanya akan datang kepada orang yang beriman, tuan-puan. Maka dia muncul macam-macam. Jadi kalau sekiranya tuan-puan orang beriman, memang akan muncul was-was tersebut. Datang fikir. Tapi apa kita perlu buat? Tepis dia, lawan dia. Sebagaimana kita bincang pada cerita riak hari itu kan. Bab iaitu kitab yang kita bincang, Dabibun Namal. Kita ada cerita. Muncul perasaan yang boleh membawa kepada perkara yang dimurkai oleh Allah, tepis dia, lawan dia. Maka tuan-puan dikasih sekalian, ada yang bertanya kepada sebahagian salafus saleh. Innal yahuda wan nasara yaquluna la nuwaswas. Orang Yahudi dan Nasrani tak ada kena was-was macam kita orang Islam ni. Kenapa? Ini kata orang kepada salafus saleh dahulu. Kenapa diorang tak ada? Maknanya tuan-puan, was-was ini datang kepada kita. Muncul perasaan-perasaan ataupun fikiran-fikiran yang mengarut kadang-kadang ni kan. Dan tuan-puan dan kasih sekalian, apa jawab salafus saleh ini? Faqala sadaqu, benar. Benar itu. Apa sebab? Ma yasna'u syaitanu bil baitil kharrab. Syaitan tidak akan mengganggu, tidak akan mengacau rumah yang kosong, rumah yang rumah yang dah rosak. Dia tak akan kacau lagi dah. Arti kata tuan-puan kata, orang Yahudi dan Nasrani tersebut memang dia umpama rumah yang dah runtuh, rumah yang kacau. Orang tak akan kacau lagi dah. Sebagaimana pencuri tuan-puan ataupun perompak hanya akan datang kepada rumah yang berisi, yang ada nilainya. Maka perasaan was-was tersebut datang kepada
orang yang hatinya ada emas, ada permata. Itu orang yang ada hatinya iman, tuan-puan. Ada hatinya iaitu kesalehan, ketaatan. Ini yang akan didatangi oleh syaitan. Ya? Maka apabila ada perasaan-perasaan was-was tersebut, itu lumrah, tapi jangan perturutkan. Kita kena lawan, kita kena tepis. Bagaimana nak tepis dia? Tuan-puan, nanti kita akan bincangkan pada pertemuan-pertemuan yang akan datang, insyaAllah. Tuan-tuan, perempuan yang kasih sekalian, itu dulu yang dapat kita kongsikan pada hari ini, sebab kita dah sampai pada 10.31. Baik, tuan-tuan, perempuan yang kasih sekalian, adakah tuan-puan masih bersama dengan saya? Okey, Kak Siti Rohaya, was-was kena lawan dengan fokus ingat bacaan. Ya, betul. Terima kasih betul Kak. Dan juga pada semua, tuan-puan ada bersama dengan saya ke? Okey, iaitu Kak Nakia, elok tumpu buku ni Ustaz. Betul, saya akan tumpu pada buku ini sebab dia memberikan kita sesuatu yang yang baru, yang bermanfaat untuk kita. Was-was kena lawan dan fokus ingat bacaan. Ini yang dikatakan oleh Kak ini tadi itu Kak Siti Rohaya ya. Kena lawan Jangan biarkan insya-Allah ya. Baik. Tuan-tuan perempuan yang kasihkan Kak Zaleha ya. Ya, terima kasih sama-sama ya Kak. Tuan-puan yang kasihkan, saya asal setakat itu dulu. Saya tak ingin mengambil masa tuan-puan. Tuan-puan mungkin ada hal selepas ini. Okey, ada ustaz siapa ni? Ya, Kak Wan. Masya-Allah ada bersama insya-Allah baik, insya-Allah kita akan sambung. Tuan-puan berminat untuk sambung? Kalau tuan-puan berminat, tuan-puan cakap ya betul, retina masih Ustaz. Apa dia? Alhamdulillah. Dia masih menyala mata Okey, alhamdulillah. Kak Rahimah, good night Kak Rahimah Bila nak jumpa pengajian Ustaz di Masjid Rawang? Wallahu alam Kak. Saya tak boleh nak pastikan Kalau kita tak jumpa face to face, kita jumpa online bolehlah Kak Zaleha insya-Allah kalau Allah bagi kita panjang umur dan dimudahkan, kita jumpa lagi pada pertemuan-pertemuan akan datang. Okey, Umi iaitu Bonda Samsiah Yaakob. Ada ustaz teruskan fahami ayat yang kita baca dalam solat, bantu kita khusyuk. Ya. Betul. Fahami apa yang kita baca. Tuan Haji Syukur, ulang kaji. Ya, sebab Haji macam dah pernah baca saya tengok nota-notanya ada diterjemahkan Baik, insya-Allah kita akan sambung nanti insya-Allah okay, Kak Rahimah dan semua. Alhamdulillah, Kak Aizah dapat amat bermanfaat bicara malam ini. Syukran Ustaz, sama-sama Haji Basyar. Kak Nik Rasimah insya-Allah Umi Fauzia. Insya-Allah kita akan sambung dan kita akan lanjutkan sebab ini sangat bermanfaat sebab ia sesuatu yang hari-hari kita buat tetapi kita tak faham apa kita buat sehingga kualiti yang tak bagus Baik, alhamdulillah, itu ulasan buku yang sangat bermanfaat sebab khusyuk ini roh salat. Mudah-mudahan dapat ikuti sampai habis. InsyaAllah tuan-puan kasih sekalian. Bilakah next session? Ya, Kak Nakia InsyaAllah next session kita hari Jumaat malam Sabtu kalau tak ada halangan. Whatever saya akan iklan nanti pada Facebook saya ataupun dalam grup. Siapa yang masuk dalam grup Tadabur bersama Ustaz Firdaus, tuan-puan akan dapat notis nanti ataupun orang-orang yang ada dalam grup WhatsApp saya atau WhatsApp Apkaf, tuan-puan insya-Allah akan dapat maklumat lebih lanjut Okey, insya-Allah teruskan buku insya-Allah ya. Teruskan buku ini sangat bermanfaat insya-Allah. Insya-Allah kita akan teruskan itu. Okey, terima kasih sama-sama Baik, tuan-tuan puan-puan yang kasih sekalian, setakat itu dulu ya, Jumaat malam 1 next class ya insya-Allah Kalau tak ada halangan sama-sama Kak Siti Rohaya. Baik, jazakumullah khairan katsiran. Setakat itu dulu yang baik dan benar daripada Allah Subhanahu Wa Taala, salah silap daripada diri saya sendiri. Oh ya, tuan-puan yang kasih sekalian,
besok saya akan ada program tuan-tuan, iaitu bicara Apkaf, yang mana saya akan berkongsi tips-tips bagaimana mudah menguasai bahasa Arab Quran. Bagi tuan-puan yang ingin belajar bahasa Arab Quran, tuan-puan boleh hadir dalam program tersebut, tapi program itu dalam bentuk Zoom. Nanti kita akan kongsikan pada tuan-puan dalam grup ataupun dalam FB saya. Tuan-puan minat, tuan-puan boleh masuk dalam grup tersebut supaya tuan-puan dapat motivasi untuk faham bahasa Al-Quran. Kenapa saya bersungguh-sungguh nak mengajarkan bahasa Arab Quran, tuan-puan? Sebab ini akan membantu tuan-tuan perempuan untuk faham apa yang tuan-puan baca dalam solat, menyempurnakan tanggungjawab tuan-puan dalam solat. Maka saya memang sungguh-sungguh mengajar tuan-puan bahasa Arab Quran. Dalam Apkaf kita fokuskan itu. So kalau tuan-puan ada masa nanti, tuan-puan boleh masuk. Kalau tak silap 5 petang besok dalam grup Zoom, terutama bagi sesiapa yang mendaftar untuk asas bahasa Arab Quran. Tuan-puan dengar perkongsian saya tentang tips-tips bagaimana mudah menguasai bahasa Arab Quran. Kalau tuan-puan ada kesempatan, boleh bersama insyaAllah. Baik, setakat itu dulu. Sekali lagi, aku qawli hadha wa astaghfirullahi wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiru innahu wal ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dan good night. Jazakumullah khairan kathiran. Tusbihuna alal khair insyaAllah. Assalamualaikum.